Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi Wa istanna bi sunnatihilayumiddin Amma ba'di Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Pada hari ini 7.11.23 kita dapat teruskan bicara ilmu di Masjid Sena Osman ini dalam kitab yang kita belajar nama dia Al Muinul Mubin. Kita Al Muinul Mubin jilid yang pertama bab solat. Jadi muslimin dan muslimat para jemaah di alam nyata dan di alam maya ini di antara limpah kurnia Allah kepada kita apabila Allah izinkan kita cuai hati kita untuk sampai ke masjid menunaikan fardu salat berjamaah dan mengikuti pengajian ilmu lebih-lebih lagi ilmu yang berkait dengan Al-Quran berkait dengan sunnah Nabi SAW dan fiqh untuk memahami agama tajuk yang kita bincang muka surat 88 yang ada kita muka surat 88 tajuk dia perkara-perkara yang dilarang biasa kalau dalam bahasa kita dia panggil makruhatis salah perkara makruh dalam salat perkara larang ni ada dua satu larang apa ni dia panggil haram kita buat itu batal ia ni makruh kita buat mana tak comel kalau buat juga tak batal solat tapi kurang darjat jadi kita tak naklah kurang-kurang tak kalau kita beli baru kita minta kurang tapi kurang harga kurang barang tak mahu juga dah jadi kalau dalam ibadat jangan minta kurang kita nak tambah ini yang kita nak belajar ni supaya solat kita makin baik, makin comel, makin sempurna lagi kita belajar, lagi elok solat kita insya-Allah. Yang pertama dia panggil perkara makruh, maknanya tidak elok kita buat tapi tak batal. Yang pertama di antaranya di antara perkara makruh solat itu seseorang itu menahan diri dari buang air besar dan kecil dia nak buang air, dia buanglah dulu air malah masuk tandas eh? oh. soh solat dia tapi makro sembahyang orang yang lapar ha, jadi orang yang lapar orang yang lapar pun tak boleh juga kena makan juga sikit dan menutupinya apa dia sudah. Jadi hak lapar Makan dulu Tak usah makan banyak Kalau tak ada solat Makan sikit dulu Hak panggil Hambak lapar dulu Hak nak kenyal lepas ni ha. Mana ke dalil ha, Kita menarik buku ni Walaupun kecil Terus dia pergi kepada dalil Dalilnya An Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la ya'ti ahadukum as-salah wa huwa haqin. Itulah pak. Lahap dalam Ibnu Majah dan Tirmizi macam tu. La ya'ti ahadukum as-salah wa huwa haqin. Artinya jangan kamu melakukan solat dalam keadaan kamu menahan nak buang air. Nak buang air pergi buang dulu. Sudah-sudah mari, baru tenang. Sebab dia jadi tak khusyuklah kalau salah-salahnya imam itu baca panjang sikit hai marah dia imam ni apa biasa wal asri ya. malah ni hai malah ni main hal atal al insan pula dah ha, sudah hal atal ke hadis al-ghasiyah contoh hadis ni rawah ibn majah wa tirmizi dengan sanad yang hasan dan daripada aisyah radhiyallahu anha qala Qala sallallahu uh, alaihi wasallam la salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al akhbathan rawahu muslim artinya tiada boleh sembahyang dekat dengan hidangan makanan kita lapar hidangan yang ada depan nak makan dulu kalau tidak duk mikir <laughs> Allahu akbar duk mikir ay! Betih ayah ke kaki boleh sapa tu Dah khayat oh Jadi jangan tu Walahu wa yudafi'uhul Dan jangan bertolak-tolak dua kotoran Yang jangan dia menahan Kalau nak buang air kecil ke besar Lagi sudah dulu Jangan duk tahan Sebab dua-dua ni hilang dia punya Dia punya khusyuk Hilang khusyuk Maknanya yang pertama ni kalau dalam pertama ni saja dua dah tu. Yang pertama iaitu menahan uh, nak buang air, yang kedua lapar. Yang kedua masalah lapar. Kalau lapar sungguh, lapar sikit-sikit rasa gitu tak ada masalah. Ataupun kalau dia tu jenis gastrik hai gimak Lama duk ketar tengah tengah duk solat kan ayo, tak. Kalau setakat ketar boleh tengok takut rebah. Nah, kabar-kabar blog mi. Mana tahu gastritis. Nah, jadi kita kata tidak baik. Hadis ini rawahu Muslim ana hadis sahih. Dan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala sallallahu alaihi wasallam idha hadar idza hadar al-isha wa uqimat kena tak bagi atas idha hadar al asha kalau isya tu salat isya al asha dia panggil dinner makan malam wa uqimatis salah Fabda'u bil asya Muttafaqun alaih Apabila hidangan makanan malam Telah tersedia Dan Solat nak didirikan Maka dahulukanlah dengan Makan malam itu Ha, ni ni kena tulis sikit tuan-tuan jangan main main ikan tiga rasa orang yang balik masjid tak sudah lagi makan orang ni yang makan ni arak ni dia makan watama makan roti cicoh dengan apa dia minyak, minyak sapi sekejap ya dia makan mungkin 3 minit sudah dah ataupun 2 minit yang sesah dah lagi semaya kalau mai hidangnya kita ai mai terawih <tuk> mungkin dah dah lama makan jadi kita kena tengok jangan duk main guna hadis ni kau nak tak pergi mayat Allah kita nak pergi masjid dah ni mak dia lah tak nasi dulu makan lah Makan-makan orang balik masjid Dia makan lagi dia nah, Ya, Jadi kita kena kena ada fiqhul waqid Fiqh tu kena ada Hadis ni betul Hadis ni tak salah Tapi kita orang Melayu yang makan banyak hidangan ni Memang tak cukup masa Kalau buat lagu ni Satu Yang kedua imam dia Dia baca panjang Dia bukan Kalau semua dia isya Dia bukannya baca Wal asri inna atayna nah, Mungkin dia baca dua di tiga apa ni satu surah yang sederhana panjang dia panggil mufassalat jadi ada masa untuk dia makan sekejap waktu dia dia balik itu kalau dia lapar tapi kalau dia tak lapar orang letak hidangnya tutup ialah pergi makan lah. itu banyak lagi SOP lain jangan pakai gun jumpa hadis ni pakai jadi selalu lah. dan di sini juga hadis ni muttafaqun alaih maknanya riwayat bukhari muslim sahih benar hadis ni satu lagi tuan-tuan dan puan-puan kita kena peka jugaklah kita nak pergi makan di kedai. Waktu Isa 20 minit lagi. Baru minta menu orang azan. Tak usah lagi pergi makan dulu, pergi solat dulu baru pergi masjid, baru pergi restoran ni dah. Pergi restoran Tak tahan hak kita tak tahu hatinya. Restoran sebelah masjid. Allahuakbar. Duk ngak-ngak pole kenyal gitu. Orang okay, duk semaya Allahu akbar, Allahu Allah, kita duk ngak-ngak gitu. Berat tu. Bagi orang yang ada jiwa, keimanan dalam ada dia malu nak duduk situ. Malu ha, Jadi kita ingat baik-baik Kalau kita lapar sangat pun Sembunyi lah dulu Atau pergi oda siap-siap ha, Orang kebetulan Orang rumah dia Isteri dia tak ada di salat Amu tunggu dia lah aku pergi di salat Sudah maya sedang malik makan dia sapa ha, Jadi Ni duduk tunggu tepi masjid Allahu Akbar Tapi kalau iman tu tidak kuat Dia tak malu Tak rasa malu tidak malu ke Tuhan, tak malu ke orang. Dua-dua sekali tak malu. Isu yang ketiga dalam tajuk ni saja. Ha, ini ini penting. Tulis ini, tulis tajuk tepi tu, tajuk pakar pelitup muka, tutup mulut waktu solat. Boleh ke tak boleh? Ha, jadi kita kena tanda boleh. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yughatti ar-rajulu fahu fi as-salah. Nabi sallallahu melarang seseorang itu menutup mulutnya dalam solat. Nah, ini kita pakai pakai pelitup muka nah, orang panggil mas ni. Ha, ya, pakai pelitup muka. Kata Imam Al-Khatib Asy-Syarbini, Al seorang ulama Syafi'i kata, Makruh an yusalli ar-rajulu mutalassiman. Mutalassiman yani tughti al-fam. Makruh. Seorang lelaki laki itu pakai apa ni solat tutup mulut. Tutup mulut. Wal mar'atu mutanaqqibah. Wanita pakai purdah solat itu makruh. Jadi tidak elok. ada setengah wanita ni tak simuk muka muka dia buka waktu solat kita dia solat tempat perempuan bukan solat tempat laki-laki maka hadis yang kata tadi kata di iwa imamun nawi annaha karahatul tanzih la tamna' sihatus salah dia kata walaupun solat dia pakai emas ni tidaklah batal tetapi makruh perbuatan itu tidak elok makruh tidak comel Hadis ini rawahu Abu Daud wa Ibnu Majah dengan sanad yang hasan sanad yang baik Maka di sini kita beri peringatan kepada jemaah. Kalau musim COVID. kata KKM, Kementerian kesihatan kata kena pakar ni. Kalau tidak merbahaya. Kita pakar tidaklah makruh sebab darurat. Hari ni COVID tak ada. Tapi ada setengah orang tu gerak dah dengan, dengan pelitup muka ni. Dia gerak dah, pakar juga makruh. Dalam solat luar solat pakai nak pakai pun tak ada masalah. Jadi kalau kita nak sembahyang tu tarik top bawah lah. Nah, Allahuakbar. Sudah sembahyang tarik balik, tak ada masalah. Kecuali doktor kata awak ni ada sekarang ni tak ada kauik dia panggil influenza. Macam sersemua yang berat tu boleh jejakik kau orang. Jadi eloklah dia pakai, tidak makruh. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa tak ada apa-apa ya, cuma berasa nak pakai ya sebab biasa dah pakai. Nah, waktu Covid 2 tahun kita pakam kau ni, rasa malas nak pecah. Jadi waktu kita pakal lah waktu lain. Tapi waktu solat letak bawah dagu atau berbuka supaya kita tak buat benda makruh dalam solat yang tak ada keperluan. Kenapa kita nak cari makruh je? Benda tak makruh ada. Ha, nah, itu itu peringatan lah. Sebab ada setengah hari orang ni. Orang kata-kata gerak-gerak. Ni mana dah, dah sebati, dah, dah sejiwa dah dengan, dengan pelituk motor. Anda tanya dia kata nak pakai? Ah eh, biasa dia kata. Sesemua kok? Dak. Dak. Dak pakai awak apa waktu solat ni? Dia kata biasa. Jadi kita kata tak sedut biasa. Waktu solat biar ada SOP dia, lepas solat kita buka balik. Kita tutup. Tak apa. Uh, itu di antara larangan. Kata Imam Al-Khattabi iaitu menutup atas mulutnya. Kecuali kalau kita nak bersih contohnya, kita nak bersih, kita ada kain ni. Kain kain serbai kita ke apa? Boleh lah kita tutup. Sebab kita nak bersih, nak nguak Tapi kalau saja-saja nak tutup, tak usah tutup. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, adapun al-haqin. Al-haqin dengan nun itu iaitu menahan daripada kencing. Mana buah air kecil Nama dia Haqin Dan Al-Haqib Dengan Qaf Dengan Ba Itu menahan air besar Haqin, Haqib Yang pentingnya Nabi kata Akhbasan Dua Dua air ay, Air besar air kecil Maka ia mikirlah menegahkan daripada khusyuk dalam salat Sebab apa? Sebab dia duduk Duduk menahan nak buang air ataupun tahan lapar dan termasuk juga pada makna menahan itu seseorang yang lapar melainkan sudah sempit waktu Ah, ha, diingat boleh kita lapar tapi waktu nak habis dah contohnya kita tidur sedar tidur ay, ada lima minit lagi dah nak, nak asar contohnya tapi lapar sangat-sangat oh maya dulu sebab kecuali kalau tak makan itu mati tak boleh lah kena makan sebab mati dia tak boleh hidup balik tapi kalau lapar boleh oh nak sudah semayang makan sebab waktu sudah sempit kalau waktu luah lagi berapa lagi setengah jam lagi nak nak nak, nak habis waktu zuhur contohnya kita makan 10 minit ada 20 minit lagi ah boleh makan uh, itu kata uh, kata Ghazali Imam Ghazali kata kecuali waktu sudah sempit atau, uh, ataupun seorang yang tetap hatinya hatinya tak ada masalah lah Uh, tidak kata jadi hilang khusyuk dan sebagainya maka teruskan solat tak usah duk kira dengan dengan apa tadi dengan hak kita rasa lapar dan sebagainya dan juga larangan tutup mulut tadi kenapa dia kata li anna zalika yudayiq al alqirah jadi nak baca tu payah mulut tutup ataupun tidak sempurna sujud dia tu sujud kita hidung kita tuduh tak kena atas lantai maka dia kata perbuatan itu makruh perbuatan ini makruh. Jadi hok makruh tak usah buat kita kata. jadi berapa dah kita? Tiga perkara dah makruh. Yang pertama nak buang air, yang kedua lapar, yang ketiga tutup mulut tanpa keperluan ataupun tanpa darurat. Mai kita pergi yang keempat pula. saya letak kita letak nombor lain Biar nampak nampak satu-satu kita pecah. Yang keempat dan dari perkara yang dilarang juga bercekak pinggang, ikhtisari tengah duduk semaya orang tangis sini dia tak tangis cekok pinggan ha kita biar molek tengah semaya ha, tidak boleh dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasira muttafaqun alaih dan ini juga dalam Bukhari Muslim artinya nabi kita menegah bahawa sembahyang seorang itu dengan bercekap pinggang ha, jangan dok cekap pinggang Iaitu meletakkan kedua belah tangannya pada kedua rusuknya. Cekok pinggir lah orang panggil tu. Nah, cekok pinggir ni sebab gaya solat orang takabur. Orang tawaduk tangan duduk sini. Cekok pinggir. Cekok pinggir kita pergi tempat lain. Uh, hadis ini rawahu muttafaqun Bukhari Muslim yang kelima memalingkan mukanya ke kanan dan ke kiri. Ha duk tengok orang. Orang masuk tengok. Bunyi orang tengok pula. Nah, tengoklah ke atas kau. Itu makruh. Dengan muka. Kalau paling tubuh dah ada batal. Muka yang boleh tengok. Dari Aisyah radhiyallahu anha kata, ku bagi Rasulullah. Uh, solat dari berpaling-paling dalam solat. Jadi Aisyah tanya tentang berpaling dalam salat. Iltifat fi salat. Boleh ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka jawab baginda Nabi ikhtilasun yahtalisu syaitanu min al-abdi. Perbuatan duduk melilau mata tengok mata sini tengok sini tu iaitu itulah tipu daya syaitan yang memperdayakan akan hamba Allah taala. Jadi syaitan duk main. Dia sebenarnya bila kita tengok kiri kanan tu mana tak khusyuklah kita tu duk kelih orang. Kalau nak suruh kosong, tengok di tempat sujud. Baru kita tak pali ke kanan. Ya. Dalam hadis ini, Bukhari, Rawahul Bukhari. Dan dari Abi Zar radhiyallahu anhu, Sabda Nabi sallallahu alaihi wa sallallahu muqbilan alal al abdi, Fi salati ma lam yaltafit, Fa idha sarafa wajahu, in sarafa anhu. Rawahu Ahmad wa Nasai bisa bisadadin daif ataupun hasanun li ghairihi artinya sentiasa Allah menerima akan sembahyang hambanya selama ia tiada berpaling-paling nah, kalau berpaling maka apabila ia memalingkan mukanya maka berpalinglah Tuhan daripadanya maknanya kalau kita tak kosong pahala apa Tuhan kurangkan pahala kosong tidak ada pahala duk tengok sana tengok sana kini dan hikmahnya dilarang daripadanya ialah kerana mengurangkan khusyuk dan satu lentangan ataupun halangan dari mengingati Allah. Sebab itulah seorang sahabat dia tengok seorang pemuda duduk solat. Dia semaya duduk main janggut lama itu. Kata sahabat ni lau khasha'a qalbu hadza la khasha'at jawarihuhu. Kalaulah khusyuk hati budak, pemuda ni, saya anggota dia khusyuk juga jadi oleh kerana kita duk main garu betul dengan baju lah macam-macam lah mana itu menunjukkan tidak khusyuk jadi kita kena hilangkan lah benda-benda yang -benda tak khusyuk jangan dibuat ya, sebab kalau kita buat maknanya nampak lah kita sendiri boleh boleh ukur lah. aku ni khusyuk tak Maya. kalau duk gerak banyak duk tengok gua tu tengok gua ni jadi itu dia panggil tidak khusyuknya dia. Yang ke uh, apa kita? Lima. Yang ke enam. Nomor enam memberi isyarat selain menjawab salam atau sesuatu hajat yang sudah terpaksa. Nah, ini macam mana isyarat? Tengok hadis ni daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qultu li Bilal aku tanya Bilal Bilal ni dia dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaddu alaihim hina kanu yusallimuna alaihi wa huwa fi salah dengar ni ini penting juga kita belajar Hei Bilal, bagaimana keadaan Rasulullah SAW menjawab atas mereka itu ketika mereka memberi salam katanya sedang baginda dalam salat contohnya Nabi tengah semaya semaya sunat lah sahabat mari Assalamualaikum ya Rasulullah dia tak puasa Nabi tu salat dia bagi salam macam mana Nabi jawab salam Qala yushiru biyadihi isyarat dengan tangan dia gitu ya Assalamualaikum warahmatullahi Rasulullah maknanya isyarat mana aku jawab tapi aku dalam solat ni tak jawab dengan mulut. Mana boleh kita isyarat. Hadis ini rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa ghairuhuma riwayat daripada dengan sanad yang sahih. Jadi bagaimana kita sekarang ni contohnya contoh. Kita tengah solat. Orang yang mari tanya kita, "Mau nak pergi ke tak?" Tak kita nak mai sunat belakang tu. Ada program lain, nak kawal tanya, "Mau nak pergi ke tak?" boleh kita like gitu. Bila ada semaya tu akak gitu isyarat. Nak pergi. tidak tidak batal. Sebab kalau ada keperluan lah. Kalau saja saja yang orang lalu tu. Cumit-cumit gitu lah. Itu perbuatan yang tidak baik. Isyarat boleh. Banyak banyak kategori isyarat ni. Sama ada kita. Kalau orang tengok kita boleh isyarat dengan tangan yang gitu. Tapi kalau dia tak tak tengok. Contoh kita duduk semaya. Uh, koci kita kata. Anak nak masuk ke isteri nak masuk. Kita lah. Jadi, itu semaya sunat tak? Jadi semaya Kau itu, begitu kan kata begitu Waktu tu kita duduk takbir semaya Kita boleh baca dia lah. Allahu Akbar Jadi orang okay, Oh dia semaya Tunggu mata Jadi ada isyarat lain lah Jadi boleh berapa Tapi jangan jawab yang mulut Ketuk-ketuk begitu Semaya ni ah, Makin mana pula Pasal jahat jawab dengan semaya ni ah. Jadi kita Bila kita Kita isyarat sama ada dengan angguk pun tak apa kalau kita contoh orang tanya nak pergi nak, nak ikut kita ni angguk jadi ya, orang okay, tunggu luar tu jadi boleh isyarat dengan keperluan kalau suka-suka pasal jenis tengok kau okay, orang nak, nak isyarat nak tunjuk isyarat macam la itu tidak makruh perbuatan itu yang ketujuh dari nombor tujuhnya. ni menyapu pasir dan meratakannya Duk main pasir ataupun sejadah terlipat kita tak jadah hangi mari lipat boleh kalau kita tolak betul kalau kebetulannya tempat kita nak sujud tadi tak apa-apa tak apa molek lah bukan najis kalau najis memang tak boleh sujud situ tak apa tak apa, -apa molek jadi kita kena duduk atas sujud atas jadah ya, sakit dai. jadi boleh kita tolak sekali ya. Lah. tolak sekali tengok hadis Hadis kata dari Abi Zar radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum ila shalah fa inna ar-rahmata tuwajihuhu fala yamsahil hasa Maksudnya apabila berdiri seorang kamu kepada salat mudah semaya janganlah menyapu ia akan pasir jangan hidup sapu-sapu pasir kerana bahawasanya rahmat itu berharap akan dia, berhadap akan dia. Bukan ra dal berhadap. Mana rahmat duduk, duduk. kita duduk semua ni rahmat turun. Jadi jangan duduk main-main dengan benda lain. Fala yam sahil hasa maka jangan ha ni tengok ni. Uh, oh, oh, Dia, dia terjemah dulu jangan sapu pasir jangan sapu pasir kecuali sekali ada ada riwayat lain kata boleh kita sekali je kita buat Allahu Akbar Jadi hadis ini Kalau kita perlulah Hadis ini Rewahu Ashabus Sunan Mana riwayat Abu Dawud, Termizi, Nasai Ibnu Majah itu maksud Ashabus Sunan Mana riwayat Sunan Pak Dulu situ Kata Syekh Su'ayyid Arnaud Sanak dia Hasan Dan ada riwayat lain An Mu'ayqib bin Abi Fatimah radhiyallahu anhu ad-Dawsi -ad radhiyallahu qala salafir rajuli yusawi turab haisu yasjud Nabi tengok sahabat ni duduk betul tanah dia nak sujud nak sujud dia duduk betul tanah di masjid zaman Nabi tak ada kafe ada nyo batu-batu kecil tanah jadi nak sujud nampak macam tajah dia pun betul sikit tolak Nabi kata in kunta failan fawahidatan kalau kamu terpaksa nak nak samakan tanah untuk sujud sekali ya buat. Mana kita nak turun sujud tu, kita tok tangan kita tolak gitu, sujud situ. Jangan hidup main gosok-gosok, ah ha, itu tak boleh. Itu lepas solat baru boleh gosok. Tengah solat orang okay, tak gosok. Nah. Uh, hadis ini muttafaqun alaih. Maknanya kesimpulan kitanya kesimpulan lah kita pada jemaah hadis ini larangan daripada banyak bergerak banyak bergerak aktif sangat dalam solat tak payah dalam solat bukan waktu aktif waktu solat waktu kita munajat kepada Allah waktu khusyuk waktu tazallul waktu menghina diri waktu tak, tak sibuk dengan benda lain yang kelapan melipat rambut atau baju jangan hidup main kita ni kadang-kadang kita ambil wudu baju ni terlipat sampai sini Mari-mari tak ingin nak, nak rokok dah. Masuklah lima ya. Allahu Akbar. Bila-bila tu duk tarik-tarik. Tak lah. Biar duduk gitu. Lepas solat kita betul. Ataupun rambut. Orang yang rambut panjang. Rambut panjang dia tak ikat. Ataupun dia tak pakai songkok. Tak pakai kepio Jadi rambut dia tu macam mana. Seperti bahawa sembahyang sedang rambutnya tersimpul ataupun terhol terholo di bawah serbannya atau bawah baju dia apa ni bawah serban dia. mana rambut kita duduk serban ni tak usah duduk kosik biarnya biarnya terus sekali sujud sekali dengan kita ataupun lengan bajunya tersingsing kalau lengan baju sisi biar duduk lepak situ lepas pada ni kita kita betul lepas solat kat jangan duduk sibuk dalam solat dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sabati adha wala yakuf syar wala yakuf syaran wala thoba muttafaq alaih Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyuruh supaya kita sujud di atas tujuh anggota dan jangan ia melipat rambutnya dan jangan juga bajunya Jadi kalau rambut kita tu turun Biar dia sekali dengan kita lah. Tak seduk sibuk. Nak nak seduk juga duduk tarik rambut. Jadi tak kosong banyak kerja. Kalau rasa nak senang, ambil peluh pakar. Sesah masalah. Ambil songkok letak atas kepala. Jadi rambut tu kalau turun pun dia tak tak kena tempat sujud kita tu. Ataupun ikat rambut. Ya. Boleh ikat? Boleh. Jangan duduk juga kita payuh. Jadi yang pentingnya, Hikmatnya dilarang ini ialah kerana rambut dan baju itu turut sujud sama apabila dia sujud. Mana rambut tu akan tahu sekali dengan kita. Sujud juga. Jadi kita tak sudah angkat-angkat kecuali rambut, tuduh, apa saja ni rambut mari atuk tudu apa ni tudu dah nak sujud ah tu kita, kita, kita tak kena tahu tepilah Kata Al Hafiz uh, hadis ini muttafaq tadi kata, kata Al Hafiz Al Iraqi seorang ulama hadis Iraqi kata apa ini adalah tertentu pada lelaki-lelaki saja. Ha, rambut ni tak boleh ikat. Sujud kalangan kita ni lelaki-lelaki saja. Bukan perempuan. Kerana bagi orang, -orang perempuan rambut itu aurat, dia kena tutup, dia kena pakai skaf, kena pakai tudung. Wajiblah ditutupinya pada ketika salat Maka apabila merungkai ia, kadang-kadang terhurai dan uzur hendak menutupnya, maka batalah sembahyangnya. Ha, jadi payah. Jadi rambut orang perempuan dia payah nak ikat balik. Nah, jadi kita basuh atas rambut itu jelah ambil wuduk pun. Dan juga padanya masyaqqah pada mengoraknya nak buka balik dia punya sanggul ketika nak solat. Tak usah buka. Biar sanggul situ. Dan kadang-kadang memberi rukhsah kemudahan pula bagi mereka itu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa tiada payah merungkai segala jalinan rambutnya pada waktu mandi. Waktu mandi hadas serta hajat hendak membasahkan sekelia rambutnya sebagaimana telah terdahulu keterangannya. Mana orang perempuan ni pita rambut. Jadi dia cucu ya rambut atas air atas rambut tu. Tak payah buka pintar, nak buka pita pula tiga jam pula baru siap. Maka boleh ya buat gitu. Ada kelonggarannya bagi wanita. Itu masalah rambut. Yang kesembilan, nah kena belajar dah kita. Meludah Tengah duduk solat meludah. Tuf, meludah. Hai. Meludah ke pihak hadapannya atau ke pihak kanannya sekalipun di luar solat. Ha. Luar luar mayat pun tak boleh ludah dekat depan. Tak lagi tak ni kata luar solat pun tak boleh ludah ke kena. Kena kena duduk bawah atau tetap tepi. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tanakhama ahadukum fala yataghaffanan qibla wajhihi" wala an wal yabsuq an yasari ah au tahta qadamihi al yusra muttafaqun alayh maksudnya apabila berdahak berdahak ni nak keluar ke hak seorang kamu maka janganlah dia berludah ke pihak hadapannya kita ludah depan tu nah. dan jangan ke pihak kanannya dan hendaklah berludah ke pihak kirinya ataupun di bawah kakinya yang kiri mana kalau kita duduk atas tanah lah ni Duduk atas tanah Kita duduk bawah kaki tu Kalau duduk atas kapek Abdanya ni kapek orang okay ni nah, Jadi macam mana nak buat nah, Tengok ni Hadis ni mutafakun alih Satu lagi hadis yang berkaitan Dari Anas radhiyallahu anhu Sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam Iza qama ahadukum fi salatihi Fala yabzuqanna qibla qiblatihi Walakin an yasarihi tahta qadami Rauh Ahmad wal Bukhari Apabila berdiri seorang kamu pada sembahyang Maka janganlah dia ludah ke pihak kiblatnya Mana jangan ludahlah ke depan Tetapi hendak ke pihak kirinya dia bawah kaki Kita kata itu waktu kita solat atas tanah Kalau solat atas kapek zaman kita hari ini Jangan ludah Cemah habis kapek orang Bang ludah ni pula Ah, orang yang mari sujud situ penat Habis macam nak buat? Kalau kita ada kain, redak macam ni, ataupun kita tahu dah kita ni sesemua, siaplah tisu. Ambil tisu siap-siap. Mbah -siap. tisu tu, tu lipat balik, tutup. itu dia panggil jangan kak jangan tok atas jangan luduh atas lantai tu. lipat molek-molek letaklah bawah kaki kita. Tu. itu di antara cara-cara zaman kita hari ni. Sepuluh Tulis nombor sepuluh dah Bermain-main menyelati anak jari Dia main anak jari, patah jari Dia ha. suka Biasanya waktu iktidar ha, Jadi itu Sami Allah liman haidah Perak-perak bunyi dah ha, Dia kena beringat Dari Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki yang telah jari dalam solat. Fa faraja an-nabiyyu sabaina asabih li'annahu naw'un abas." Kata di Ka'ab, "Nabi sallallahu melihat seorang lelaki yang main anak jari dia dalam solat. Patah jari Biasanya maya sunat ni Pasal tu Nabi tengok Maka menjarakkan beliau akan jari Nabi pun tarik tangan dia Tarik tangan dia Jangan duduk main jari Kerana ia adalah sebahagian daripada perkara yang sia-sia Jadi larangan main patuh anak jari ni Daripada kita tu rumah lagi Kita nak pergi masjid tu tak elok dah Makruh dah duduk main anak jari Sebab kita keluar daripada rumah tu dikira Dikira apa? Dia kira kita nak pergi solat dah. Pahala solat sudah bermula di situ. Bila kita ambil wuduk di rumah, keluar rumah nak pergi masjid, pahala solat mula dari situ. Kalau main anak jari pun tak boleh, isap rokok oh, kau lah tak boleh. Tubik pun dia tahu ni. Nah, apa sensitif ni. Kita sekali-sekali kena cuba. Nah. Baiklah. Yang ke sepuluh Eh sepuluh dah ni Yang ke sebelah ha, Ni banyak dah ni Ni dia mula Mula tak bagi dalil, Dia pakai kupu gitulah. Kita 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 buh nombor sendiri Tulis nombor sebelas Begitu juga makruh meninggalkan segala sunat-sunat yang terdahulu Dan barang yang menegahkan khusyuk Apa saja benda yang boleh hilang khusyuk Makruh lah kalau kita buat dalam salat Jadi di antaranya Handphone kita ni handphone ni Kena pastikan bila nak solat Biar dia silent Tak bunyi kalau orang panggil Waktu solat ha, Kata orang nak main Allahu Akbar Yoyeh ya, yoyeh ya, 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 dalam poket Ay, Susah hati oi Kalau saya kat ya, yoyeh boleh fikir ke Yang mari lagu Endo Star kat melopak Nga ha, tak nah, Siapa dia lah pasal lagu dalam masjid Dah lah tengah solat Lagu pula tak comel benar Jadi tuan-tuan kena ingat Bila kita nak solat sama ada kita tutup terus ataupun dia panggil senyapkan dia, silent. Supaya so, biar tak bunyi. Ah. Oh. <coughs> kalau bunyi kacau lagi kita Soh dah tak tak kosong ya. Hey, Poyo eh. Berasa nak tengok seluk kau kau tangis uh, <coughs> dia lagi tengok ah dia ni. <coughs> kita nak buat apa kalau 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 rekod. So balah. Tamu-tamu zaman kita ni handphone kita ni dia naik nombor orang manggil. Lagi senang. Nah, lepas maya kita tengok oh, mustahak atau tak mustahak. Zaman dulu zaman tali cak pulah dulu, prank prank dah. Kalau orang panggil tak ada nombor, pasal tu lah hungga kat kita lopak nak jaga akak ni. Ha. Sebab Kalau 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 dia habis dah, tak tahu siapa panggil. Nak jawab dah. Ha, ni tak ada masalah, dia keluar nombor dia, kita panggil balik. Ha. Kadang-kadang orang ni blogak tentu terpasar. Tengah duk ngatik, tengah duk zikir molek-molek bunyi telefon kat lopak pun pas Eh kita kata kecek ngat. Kita lah ni sedang bermunajat dengan Allah. Kita berzikir kepada Allah Taala. Kenapa panggilan makhluk lebih lebih kuat daripada panggilan Ilahi? Kita kata sabar dululah. Dalam handphone tak ada nombor. Pan ni pergi panggil, nak pergi panggil pun. Nah, sudah semaya ke? Jadi tadi panggil lorak. Orang Kelantan kata blorak tak tu kalu. Ha blorak tu kalu. ni panggil kelang kabut tak kena tepat. Jangan sabar. Eh, yang ke Dua belas Dua belas Seperti Menyata-nyatakan pada tempat-tempat yang tersembunyi ha. Apa dia maksud dia? Menyata tempat yang sembunyi Anak duduk perhati tengok Wallahualam kita rasa Buka tempat yang patut kita tutup Sebab di antara makruh solat ni Tak tutup bahu kita semayak baru kita terbuka Tak pakai baju Itu makruh Tulis itu Kata dia tak cari ni Tak tahu menyata-nyata tempat sembunyi apa benda uh, Ni setengah orang ni Kalau pergi Mekah Dia pakai ihram Bila pakai ihram nak tawah tidak buah bawah ni Buka bau kanan dah Jadi kalau nak solat tutup Solat sudah semayak nak sambung tawah buka balik sebab dia ada ada larangan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam kita buka bahu tak tutup tak ada benda atas bahu ala atiqhi kosong itu itu makruh ai eh. aurat laki-laki ke pusat dengan lutut betul itu aurat tidak batal dia kata makruh makna tak comel perbuatan itu yang ke 13 dan memejamkan mata ah pejam mata makruh juga kita semaya pejam mata Allahu akbar pejam mata Kalau tak ada keperluan Kalau perlu Ini panjang perbahasan ni Tapi anak bahas juga lah Supaya dah kita mengaji Ngaji dah biar puas hati Dalam kitab lain al Nawawi contohnya Rahimahullah Dia kata Kalau kalau sekiranya kita Pejam mata tu boleh bawa pada khusyuk ah, Tak apa Dan tidak merbahaya macam mana tidak berbahaya kita semaya sunat tengah kawasan yang tepat tepat orang lalu kok tu ha jadi kalau kita pejam matanya saya orang yang gitu ni kalau orang yang lalu lalu nak tinjak kita kita boleh lari ha, jadi kita kata tidak berbahaya dan boleh mendatangkan khusyuk maka tidak makruh tapi kalau saja-saja nak mai ya Allah Akbar pejam mata itu tidak di itu termasuk dalam perkara larangan makruh dalam solat ha tak boleh pejai. dia tak suka pejam dia suka tengok tempat sujud Tiga belas Letak lengannya kepada rusuk ha, Tulis Lengannya Meletakkan lengannya Kepada rusuk pada rukuk dan sujud Hak tadi lain Tadi cekok pinggir gini Letak lengan ni Waktu kita rukuk Kita rapat lengan ni Pasal lengan ni Kena buka Bagi orang lelaki-lelaki ni kena buka sayap gitu. Sujud berbuka Rukuk bersuka Jangan duduk bergapak gitu Tama-tama dalam sujud kalau sujud perapak lengir ke atas Dia panggil macam anjing tidur Itu perbuatan yang makruh menyalahi sunnah Jadi orang panggil anjing tidur Pasal jenis jelepak gitu Anjing tidur tak. Kita semaya ni kena kuat akat. Yang ke belas Dan melampau-lampau memberakkan kepala Waktu rokok Kepala dia tunggi naik atas Ataupun memberakkan maknanya Congit ke bawah, bawah dia pergi ada betis nah, ha, tahu lah pala ke bawah dia nak sama gitu kita pak atau mengangkatnya daripada belakang pada masa rukuk ataupun terangkat gini tu ke bawah dua-dua tu makruh hak comelnya ia ya, sama pala nah, ha, kena buat latihan pakat tengok pula. ha yang ke enam belas meninggalkan membaca surah pada dua rakaat yang pertama selepas al-Fatihah. Malah. dhalin amin. Allahu akbar. Baca surah dulu. Surah ni banyak. Hak tiga ayat. Berapa surah ada tiga ayat? Pendek-pendek ya. Inna ataina wal asri. Enggak boleh gitu. Iza aja. Jadi panggil hak tiga ayat tu lah kalau malah kak. Satu surah juga walaupun pendek. Tapi makruh kalau kita tak baca. Kita kata lorak sangat, malas. Jangan. Kena kena ada baca. Yang ke-17 meninggalkan takbir intiqala. Tak kata. Pakat tunduk bangun, tunduk bangun tak kata Allahu akbar. Waktu nak Allah kebat yang takbir tul ihram tu rukun. Hak lain-lain tu dipanggil sunat takbir intikal bila kita nak pindah daripada satu satu pergerakan solat daripada rukuk sujud ah itu itu dia panggil intikal takbir perpindahan daripada satu rukuk pada satu rukuk lain yang ke-18 meninggalkan zikir-zikir dalam rukuk maka tak baca Allahu akbar subhanallahnya tak ada kata subhanarabbiyal azim tak baca kalau tak baca besar sebab dia bukan rukun dia sunat tapi makruh yang ke 17 yang ke 18 meninggalkan rukun ketika iktidal kita bangun sambil Allah lima hidah pakai tak baca juga apa rabbana lakal hamdu tak kata yang ke-20 meninggalkan bacaan ketika sujud dan duduk duduk antara dua sujud ha, jadi itu itu dia panggil uh, perkara yang makruh Tadi dia sebut tadi Perkara yang ke Masalah yang ke sebelah ni Menghilangkan khusyuk Maka dia hurai di bawah ni Letak bintang itu Bintang menaik ke nombor sebelah atas Ataupun kalau kita yang asli dia nombor 9 Dan di antara perkara yang menghalang khusyuk Menegah khusyuk ialah Berbimbang hati Dengan perkara-perkara dunia oh, Duduk dalam semaya duduk khaya Miki kau, kau tu, mikir kau ni kita kata itu di antara benda yang hilang khusyuk. Jadi ya, kalau boleh jangan duk fikir. Yang ke-21 makruh sembahyang di tengah jalan atau di tengah-tengah pekan. Maya tengah jalan ni bahaya sama ada dia orang ataupun dia duk tengok orang. Semaya tengah-tengah pekan, tengah kedah, lagi sibuk, bising. Ya. Maka kita pergi solat di surau. Surau tepi pasar tak apa. Jangan duk maya dalam kedah tu. Yang ke-22 solat ketika sangat mengantuk. Ha, kalau mengantuk tidur dulu sekejap. Nanti tak tahu baca gapo. Baca kuliah, i apa ni? A'budu ma ta'budu nak lagi tanya. Ha, sepatut ada ma'budu. Ha, Dia pergi baca a'budu juga. Uh, yang ke-23 bergopoh-gopoh dalam solat. Maknanya solat cepat-cepat macam pagu ayam kata orang. Kelang kabut tak ada tomat ninah. Sekalipun tiada membatalkan rukunnya Walaupun tak batal semua tu, Tetapi menghilangkan fadilat Menghilangkan dia punya Dia punya apa uh, Dia punya uh, pahala Kerana kaedah kata Al-amru bisyai nahyun an diddihi Ini kaedah fiqah Al-amru bisyai nahyun an diddihi Artinya menyuruh dengan sesuatu itu Berarti menegah daripada lawan dia Kalau bila Tuhan suruh duduk dia Kalau gerak tu mana lawan itu dia panggil uh, makruh dengan perbuatan itu dan firman Allah taala wa aqimis salata li surah Taha artinya dirikan solat kerana mengingati aku jadi ingat kepada Allah taala itu maknanya khusyuk jadi kalau kita solat tak khusyuk bermakna kita tidak ingat kepada Allah maka perbuatan-perbuatan itu semuanya dikira langgar SOP solat Maka itulah perbuatan yang kita bimbang Yang kita risau hari ini Takut kita tidak ikut SOP Maka kita akan jadi uh, Jadi perkara yang tidak baik Baiklah tamatlah kita Apa ni 20 berapa tadi eh? 23 24 Perkara yang makruh dalam salat Banyak lagi Tapi boleh katakan kebanyakan sahabat, sahabat, Kita duduk biasa-biasa ini Yang telah kita sebut tadi Alhamdulillah tamaklah insya-Allah dalam siri yang akan datang kita akan baca kunuk. Ha kita baca kunuk pula. Ingat nak baca kunuk nazilah sehari dua ni tapi tak apalah masa kita tidak ada jadi kita break setakat tu dulu. Uh, Wa alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.